Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Wazir Untuk kali ini saya nak cakap tentang Kata-kata yang mengatakan bahawa Ada orang ada orang cakap lah macam quote ni kan The best camera is in your hand lah. So benda ni kalau uh, Profesional fotografer yang kata You boleh percaya Tapi kalau bukan profesional fotografer kata Hobi lah, hobi uh, matu kan uh, Jangan percaya sangat Sebab apa saya cakap macam tu Kalau profesional fotografer uh, yang cakap tu Kita boleh berjaya betapa Oh, Profesional fotografer ni Contohlah yang ambil gambar Asukan Olimpik ke Yang kerja dengan wire agency ke Besar-besar kan Memanglah the best camera in your hand Pasal apa Kebanyakan mereka tu memiliki kamera yang terbaik lah Senang cerita Flagship camera tau Flagship camera ni memang uh, Top of the line Macam contohlah macam sekarang ni kan Kalau Nikon Z9 Kalau Canon dia ada Dia ada apa ni uh, R1 macam tu kan Maksudnya Kamera yang paling tinggi dalam kelas dia satu jenama tu so kalau professional photographer yang cakap macam tu the best camera in your hand maksudnya in tangan dia lah bukan tangan kita kan kalau macam kita ni mungkin lah camera company ataupun kamera yang yang murah je yang mampu kita beli kan entry level lah entry level tu kalau DSLR atau mirrorless ni sekitar 3000 ke bawah lah maksudnya yang paling minimal lah bukanlah yang paling murah sangat tapi yang kita mampu milik untuk dia ya, mampu milik ni pun subjektif kan, pasal ada setengah orang dia mampu, dia milik uh, beli kamera-kamera mahal. Kan. senang cerita entry level ni kamera base lah, baseline base tu kan, uh, macam yang harga dia sekitar, tu lah macam sebagainya tu tadi lah RM2000 ke bawah ataupun RM3000 ke bawah macam tu uh, dia quote ni yang the best camera in your hand ni yang betul ni untuk hobi saja. Uh, kalau kita hobi okey lah kan, hobi yang bukan untuk buat bisnes uh, bukan untuk siapa-siapa, bukan untuk klien kan Memang untuk kepuasan diri sendiri ya. Untuk kepuasan diri sendiri ni pun ada limit dia. Limit dia maksudnya ialah ada setengah orang susah nak puaskan diri dia kan. Kepuasan ni memang sampai mati pun kita takkan puas kan. Tapi maksudnya dia tak perlu nak menjawab kepada sesiapa. Kalau dia beli kamera compact pun okey, kamera nak beli kamera mahal pun okey, kamera murah pun okey okay, tak ada masalah ha. So the best kamera tu bergantung kepada kemampuan dia lah kan, tanpa tanpa perlu aku terbergolok-golok kan. Tapi the best kamera untuk orang yang bekerja ni working photographer ni terutama yang yang kerja dengan competitive business ni macam agensi agensi besar kan Di mana core business dia memang jual gambar ataupun news kan tapi gambar lah yang news ni writing kan macam yang kerja dengan AFP, router, Getty Image, AP kan ada banyak lagi lah agensi-agensi lain besar-besar yang mana gambar tu digunakan untuk dijual lah macam, macam rakaman gambar Olimpik semua tu kan mereka memerlukan Gambar yang berkualiti sebab apa, orang news agency yang lain yang nak guna gambar tu bayar harga bukan murahan untuk dapatkan license menggunakan gambar tu. Sama ada untuk setahun, atau lima tahun, berapa tahun. Tengoklah dia punya paket tu. Dia ada, ada banyak paket subscription untuk gunakan gambar mereka tu. Jadi kalau klien beli gambar tu dengan harga yang beribu-ribu untuk langgan lah langgan lah tempoh setahun kan dah tentulah dia mereka harapkan kualiti gambar yang terbaik pasal ni bayar eh, bukan benda free kan bayar jadi bila bayar tu memang macam kita lah kalau nak beli barang kalau kita tengok tengok barang lah kan ha, kalau kita bayar harga RM10 kita expect, expect dia kita expectation kita macam ni ha, kalau kita bayar harga RM100 ha, expectation kita kualiti RM100 tu macam ni kan ha, kalau kita bayar harga RM1000 expectation kita macam tu ha, jadi untuk mereka yang bekerja dalam bisnes ni dalam fotografi ni yang menjual gambar ni memang mereka memerlukan uh, kamera yang terbaik ya bukannya maksudnya the best camera adalah kamera yang sesuai untuk melakukan satu-satu tugas tu bukannya apa yang ada je apa yang ada tu macam seperti tadi untuk hobi boleh lah suka-suka ajar gambar jalan-jalan gambar street apa semua kan gambar street yang kita bukan cari makan, lah memang ya suka-suka kan dari minggu pergi kan tak ada nak jual dekat siapa-siapa kan kalau letak aje dekat Facebook kan. kalau orang nak beli beli tak nak, Sudah kan kita ada benda lain, ada kerja lain ada income lain Tapi yang kalau memang dia punya source of income dia memang daripada fotografi, memang dia kena ada kamera yang terbaik. Bukanlah semestinya flagship tapi yang terbaik dalam kelas dia untuk melaksanakan kerja dia tu. Macam juru foto sport Juru foto sport ni yang jual gambar ni, agensi-agensi besar. Antara kamera yang mereka perlukan adalah kamera yang mempunyai frame rate yang tinggi ya, FPS. FPS tu frame per second. Maksudnya keupayaan kamera tu mengambil gambar dalam masa satu saat lebih daripada 10 frame. Biasanya sekarang ni lebih daripada 20 frame. Maksudnya kita dengar macam. Ui, laju betul memang laju lah. Memang cukup-cukup laju. Maksudnya dalam masa satu saat je kita tekan tu. Dia boleh merakam gambar sebanyak. Dua, lebih 20 keping gambar. Ada yang kamera yang latest lagi tu. Lebih daripada 100 frame gambar. Dia boleh rakam dalam tempoh satu saat. Pasal mungkin ada adik kakak tak pernah dengar. Benda ni jarang dengar. Kalau kamera-kamera sebelum ni yang jenis entry level ni kan. Dia boleh rakam mungkin dalam 5 frame per second. 10 frame per second kan. Mungkin bagi kita rasa banyak jugalah kan. Oh, satu saat boleh, boleh rakam 5 keping gambar dah okey kan. Tapi bagi competitive sport ni. Benda-benda yang memerlukan aksi. Ya, merakam aksi yang pantas. Ni, macam orang main bola sepak. Orang main badminton kan. Benda-benda yang lasak ni lah. Orang berlari kan. Keupayaan kamera kita merakam gambar. Apa ni. Berpuluh frame dalam masa satu. Berpuluh frame dalam tempoh satu saat sangat-sangat lah, penting lah ha, uh, dia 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 ber, ber, bersaing sesama dia orang tau. maksudnya okey ni fotografer AP ni fotografer AFP ni fotografer Getty Images kan jadi sesiapa yang dapat gambar yang terbaik gambar itulah yang akan klien pilih atau beli kan jadi kalau kita punya contohlah kamera kita agensi A pakai kamera 5 frame per second agensi B pakai 100 frame per second ataupun letak 20 lebih frame per second. Saya pakai contohlah saya pakai 5 frame per second ni pakai dalam uh, apa ni? Saya pakai 5 frame per second. rakan saya sebelah ni apa ni pesaing saya ni dia pakai uh, 50 frame, 50 frame per second kan. Kebarangkalian untuk dia dapat gambar yang lebih baik tu moment lah. Kita bercakap tentang moment dalam spot kan. Adalah lebih tinggi. Dan bila dia dapat moment yang lebih tinggi peluang gambar dia untuk dijual kepada klien lebih lebih Baiklah benda tu kan, so, so benda ni tentang survival individu tu sendiri, juruhoto tu dan survival company tu sendiri kan Kalau dia gambar yang dirakam tu tak boleh nak jual kan, macam mana nak bayar kaki tangan dan semua kan, so benda-benda ni penting So, maksudnya kalau kita nak rakamkan pasukan, apa jenis-jenis kamera ataupun apa ni karakter kamera ataupun spesifikasi kamera yang perlu untuk kita gunakan untuk merakamkan basukan tu mestilah sama level on par ataupun lebih kurang dengan dengan pesaing-pesaing kita. Kalau ada tu ada yang kata zaman Olimpik dulu, ya zaman hitam putih dulu apa tahun awal-awal Olimpik dulu kan, boleh je guna kamera film lambat kan. Memang boleh pasal pesaing dia pun guna kamera yang sama juga. Maksudnya macam dia guna kamera yang satu satu snap tukar filem Satu snap tukar filem. Jangan kawan-kawan ni lain pun guna benda yang sama juga. Maksudnya dia sesama dia menggunakan kamera yang teknologi yang sama pada waktu tu. So, jadi jadi tak masalah lah benda tu kan. Cuma jadi masalahnya kalau sekarang ni, betul taut kalau taut taut kita pergi Olimpik kan. Macam sebagainya tadi lah. Kita guna guna kamera ah uh, 5 frame per second. Yang memory ni 50 frame per second. Memang hancurlah gambar. Lagi satu uh, untuk sukan eh uh, keupayaan merakam gambar pada high ISO yang tinggi tetapi masih maintain low noise itu pun sangat penting. Dan juga dia, dia ada satu lagi ya. Keupayaan merakam pada high ISO. Kemajikan kamera memang boleh pergi lah. ISO tinggi lah boleh pergi 10000 20000 100000 pada. Tetapi bila kita letak high ISO tu boleh tak autofocus itu merakam, merakam ataupun detect subjek tu dengan cepat. Ha, kalau autofocus kita tu hunting lambat kan ha, itu pun akan memberikan kekurangan kepada kita lah ha, sebab, sebab, tu kalau kita tengok uh, orang yang merekam gambar bola sepak ataupun sukan waktu malam ni dia menggunakan fast lens fast lens ni bagi adik kakak yang tak tahu dia mem, dia mempunyai aperture yang besar aperture yang besar aperture yang besar ni biasanya f2.8 macam tu lah ha, jarang lah dia gunakan kamera yang ada f4 kecuali kalau waktu siang lah pasal apa lagi besar picture dia tu Kalau keadaan gelap kan Ataupun low light cahaya kan Dia Akan membantu kamera tu Untuk fokus dengan cepat lah ha, lah, aktiviti-aktiviti Macam gimnastik, uh, Tinju kan Benda-benda yang fast moving subject Yang pergerakan dia susah Kita nak nak, nak kawal ni Kalau autofocus hunting kan Orang ni melompat sana Melompat sini kan lah. Memang Payahlah dapat gambar, bila payah dapat gambar, agensi lain yang pakai kamera yang lagi power Memang gambar tu dapat agak dia kita pergi, kita pergi saja lah macam tu kan Maksudnya benda-benda tu sangat penting lah Maksudnya, kamera yang sesuai dengan satu-satu event ataupun tugasan yang kita nak buat tu Macam kalau kita di untuk merakam gambar grup foto 100 orang kan 100 orang, kita pakai kamera gambar, kita pakai kamera entry level Okay, Entry level kita pakai. Lepas tu uh, cahaya tak cukup banyak. Kita pula pakai uh, tak ada tak ada tak ada tak ada duit ataupun tak ada bajet untuk beli lighting. Kita naik guys ISO sampai 2000 atau 3000. Uh, yang seorang ni dia ada kamera yang high end uh, Dia boleh up ISO tinggi Tapi dia ada juga buat lighting kan So gambar mana yang lagi bagus kan So benda ni dia bukannya orang kata rocket science lah. Memang kita boleh tahu dah Dah tentulah orang yang guna cahaya yang, yang baik ni Gambar dia lebih bagus daripada Kita yang gunakan cahaya Sebelum jadi je ni kan dan lagi satu, kalau kita ambil gambar 100 orang atau lebih lah kan. Kita guna gambar di kita guna kamera DSLR walaupun walaupun dia ada 30 kali 50 megapiksel. Yang member seorang ni ambil gambar 100 orang juga gambar yang sama lah contoh kan. situasi yang sama. Dia guna kamera Hasselblad ataupun Mamiya ataupun Sina yang jenis medium format yang dia punya sensor tu besar. Bila nak blow up gambar tu sebesar poster ataupun sebesar A3 ataupun A1 saiz yang besar lah kan. saiz yang besar kan. Memang gambar yang dirakam menggunakan kamera yang mempunyai sensor yang besar tu Contoh asa belat kan Jauh lebih sharp, jauh lebih detail berbanding gambar kita Walaupun kamera kita ada 50MP Tapi kamera kita tu dia di SLR atau mirrorless Pecah gambar tu, dia akan jadi macam soft lah kan? ha, Sebab benda ni jarang adik kakak dapat tengok Pasal yang mana lahir-lahir generasi smartphone ni jarang pergi exhibition Dan semua tengok kan Bila kita tengok dekat smartphone je kita zoom zoom memang nampak okey ya eh, okey okey memang okey lah kan? tapi bila dia jadi uh, di print cetakan besar baru lah kita nampak, kita nampak ada punya kenapa ada setengah fotografer sanggup beli uh, kamera yang harga mahal tu dan ada klien yang nak bayar lah kan kalau dia beli saja je tak tak jadi apa lah benda tu lah okay, lah salah satu sebab ni kalau ada masa pergilah tengok exhibition dan semua kan baru kita tahu oh kamera ni kalau uh, print macam ni pecah macam smartphone lah kan kalau kita ambil gambar kalau kita ambil gambar semata-mata memang untuk tontonan di smartphone saja tak apa dah okey dah tu kan. tak ha, dah okey dah tak payah nak beli kamera lain dah. Maksudnya kalau memang kita tujuan kita nak rakam gambar tu hanya untuk tatapan di skrin ha, telefon pintar saja ha, tak perlu dah kita nak beli DSLR ke mirrorless kan? tak perlu. Pakai tu dah cukup. Masa kita nak tengok orang kata end up produk kita nak tengok di smartphone saja kan skrin kecil kan. ataupun tablet ke kan ataupun laptop belanja dah cukup lah. Uh, tapi kalau kita nak buat projek yang besar, nak buat exhibition lah, memang kita kena spend uh, duit untuk beli kamera-kamera yang lebih bagus lah. Macam mungkin, ialah generasi baru ni mungkin jarang buat research lah. Kan. Buat lah research sikit lah. Macam Joey, uh, pernah tak dengar uh, Joey Lawrence lah. Kan? Jadi daripada New York tak siapa dia. Dia merakam gambar, banyak lah gambar. Tapi kalau yang terdekat di Malaysia ni, yang terdekat dengan Malaysia ni di Mentawai. Di Mentawai Indonesia, di Afrika pun dia banyak, di Afghanistan, di Iraq dia pernah rakam. Dia menggunakan kamera medium format yang besar, medium format yang besar. Dia back digital back the phase one kalau tak salah. Dia bukan guna, guna guna kamera ni, kamera DSLR atau mirrorless. Dia medium format eh. Medium format ni dia, dia punya sensor dia lagi besar daripada full frame 35mm ni. Maksudnya size sensor medium format ni dia lagi besar daripada size sensor kamera DSLR ataupun mirrorless sebab apa dia guna kamera tu, pasal dia dalam kepala dia memang gambar-gambar yang dia rakam tu memang dia nak buat exhibition dan bila nak buat exhibition, saiz gambar yang nak print tu memang besar lah, lebih besar daripada A3 jadi dia dalam kepala dia, dia dah tahu dah dia travel contoh lah daripada US kan, nak pergi ke nak pergi ke Mentawai, nak pergi ke Kerala, Afghanistan Iraq, apa semua kan, gambar-gambar Kurdistan semua kan bila nak pergi sana kira macam buah masa ataupun buang duit lah pergi Ambil gambar orang kata apa gitu-gitu je kan. Ha. Jadi yalah masa dia lagi macam dia pergi mentawai kalau tak silap saya berapa jam lah, daripada daripada pulau Sumatera tu nak ke uh, pulau daripada lah daripada Sumatera tu nak ke pulau tu makan masa berapa jam lah belas jam ataupun lebih beberapa jam lah lama lah kan perjalanan tu kan. Jadi dia nak pastikan benda tu betul-betul berbaloi lah. Ha. So dia bawa bukan saja kamera yang yang besar dia juga bawa Uh, beberapa orang asisten untuk untuk buat lighting ada yang bawa uh, yang handle smoke machine pun ada so, maksudnya dia dah tahu dah apa yang dia nak jadi kalau kita jah ya, untuk saja-saja je tak ada berniat pun nak buat exhibition besar-besar kan uh, terpakai je lah apa yang ada kan maksudnya ya, kalau sakat nak nak print gambar saiz nak buat buku besar ni je sebab pun dah cukup ataupun a 4 lah Memang dalam kepala kita paling besar kita nak print buat a 4 ataupun 8x12 kan Tak perlulah nak beli kamera harga 230 ribu lepas tu apa, 50 megapiksel 100 megapiksel lah end up print A4 kan memang tak tak berbaloi lah so penerangan ni nak bagi tahu yang kamera tu penting ber, kamera yang orang kata apa penting tu berdasarkan tugasan ataupun apa benda yang kita nak buat kalau kita memang suka-suka tak apalah kan. Tapi kalau kita memang untuk bisnes, belilah yang terbaik untuk bisnes tu. Jadi kita kena research lah. Kalau kita nak buka studio, nak ambil foto, apa benda yang kena ada, lighting pun kena ada, background, backdrop. Kalau kita nak ambil gambar sport macam mana, nak ambil gambar landscape, apa pun yang perlu ada kan. Nak ambil gambar produk ke apa semua kan, apa yang perlu kan. Jadi kita kena tahu, the best camera adalah kamera yang sesuai untuk satu-satu tugasan tu Bukan yang ada di tangan Yang ada di tangan tu Kalau hobi boleh lah Benda tu kan Maksudnya Ayat tu hanya boleh digunakan Untuk orang yang hobi lah Tapi untuk orang yang bisnes Yang cari duit Dia punya apa? Periuk nasi dia biasa Bergantung Mata pencarian dia lah Bergantung pada fotografi kan aa, Maksudnya Itulah 100% Dia punya income tu Memang dia perlukan ada Equipment yang Sesuai dengan tugasan Yang dia nak buat tu aa, Bukan apa yang ada je Jelah Kalau ada yang tak clear lagi boleh tanya di ruang komen macam biasa sampai lagi